Assalamualaikum. Apa khabar semua? Teacher harap anak-anak teacher semua sehat. Sebelum kita mulakan kelas, jom sama-sama kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khaza ini rahmatika ya arhamar rahimin. Hi, 小朋友，早安。今天我们要学基本笔画。Selamat pagi anak-anak. Hari ini kita nak belajar asas menulis bahasa Cina. 首先，我们来看看一下什么是笔画。Apakah itu 笔画？笔画 ialah strok atau garisan-garisan yang ada dalam setiap perkataan. 每一种笔画都有名称， setiap jenis garisan ada namanya. 接下来我们来认识所有的基本笔画。 Seterusnya,kita akan mengenali semua jenis bi hua dalam bahasa Cina. Di yi ke si dian, dian, dian. Dian mestilah ditulis dari atas ke bawah.第二个是横，横，横，横 ialah garisan melintang。我们来看看怎么写这个横。Jom kita tengok macam mana nak tulis 横。横 mestilah ditulis dari kiri ke kanan。第三个是竖，竖，竖，竖 ialah garisan menegak。Jom kita tengok macam mana nak tulis竖。竖 mestilah ditulis dari atas ke bawah。Macam mana nak tulis竖？Shu mestilah ditulis dari atas ke bawah. Di si ke si pie, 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 pie ialah garisan serong ke sebelah kiri.Pie mesti ditulis dari atas ke bawah. Cuba anak-anak buat, teacher nak tengok tulis macam mana. Yeay, very good. Di wu ke si na, na. Cuba anak-anak sebut sekali dengan teacher. Na.Nak ialah garisan serong ke sebelah kanan. Jom kita tengok macam mana nak tulis nak. Nak mesti ditulis dari atas ke bawah. Di liu ke si ti, ti, ti.Ti ialah garisan serong yang ditulis dari bawah ke atas. Ti ni special kerana ia perlu ditulis dari bawah ke atas.
现在我们来看看点和体一样吗 Jom kita tengok adakah点 dengan ti adalah sama 这个是点点点 perlu ditulis dari atas ke bawah manakala ti perlu ditulis dari bawah ke atas ok jom sama-sama kita sebut ti ti第七个是横勾横勾接下来我们来看看弯钩弯钩弯钩竖钩竖钩竖钩斜钩斜钩斜钩接下来是横折横折横折竖折竖折竖折Setakat ini sahaja kelas kita hari ini. Goodbye.